Hai adik-adik. Jadi hari ini kita akan belajar tentang cara-cara melindungi alam sekitar kita bersama saya Cikgu Aini. Dah sedia? Jom kita mula. Adik-adik semua tahu tak apa yang menyebabkan bumi kita kotor? Jom kita tengok. Bumi kita sangat kotor kerana ada manusia yang membuang sampah di merata-rata tempat. Cuba adik-adik tengok contoh di sebelah. Selain itu, bumi kita tercemar kerana asap-asap yang keluar dari pembakaran terbuka. Adik-adik juga perlu tahu bahawa kita tidak boleh menebang pokok sesuka hati kerana ianya akan menyebabkan tanah runtuh. Jadi, apa akan jadi jika bumi kita tetap kotor? Jom kita tengok. Jika bumi kita dipenuhi dengan sampah, kehidupan haiwan akan terancam. Cuba adik-adik tengok penyu di sebelah. Kesian dia, terpaksa berenang dipenuhi plastik. Yang kedua, jika bumi ini penuh dengan sampah sarap, sumber makanan haiwan juga akan terancam. Cuba adik-adik tengok ayam di sebelah. Kesian dia, terpaksa makan plastik. Yang ketiga, apabila bumi dipenuhi dengan sampah, haiwan tiada lagi tempat tinggal kerana pokok tidak boleh hidup dipenuhi dengan sampah. Kesian haiwan kita, dekat mana mereka nak tinggal lagi jika tiada hutan? Jadi adik-adik, jom kita belajar bagaimana cara untuk kita selamatkan bumi kita. Pertama, kita tidak boleh membuang sampah di merata-rata tempat. Sekiranya adik-adik ternampak sampah di tepi jalan, adik-adik boleh tolong kutip untuk memelihara bumi kita. Kedua, adik-adik boleh menanam pokok untuk mengelakkan dari tanah runtuh. Akhir sekali, adik-adik boleh mengamalkan amalan kita semula. Kita boleh guna semula bahan-bahan yang terpakai, contohnya untuk menanam pokok menggunakan botol. Jadi, sekarang semua dah tahu kan macam mana kita boleh selamatkan bumi kita. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih adik-adik. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe.